dan dalam senarai yang saya hendak bagi sini untuk 17 hari bulan nama terdahulu Rantau Panjang maka saya akan panggil Rantau Panjang sila okay. terima kasih Sri tua kerana <coughs> memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan bajet uh, 2011 ini 2012 ini yang mana melibatkan kos 232 bilion yang mana kita semua tahu bajet ini sudah 14 tahun berturut-turut berdepan dengan bajet bajet defisit yang mana melebihi 45.9 bilion dan yang paling membimbangkan kita apabila kadar hutang kita melebihi 53% daripada kadar KDNK dan ini adalah satu angka yang sangat menggerunkan sebab negara kita dianggap berada dalam amat kritikal apabila dah mencapai mencapai hutang negara 60% daripada KDNK dan tambahan pula dengan kadar inflasi yang meningkat dan pertumbuhan ekonomi yang amat perlahan Ini yang akan menambahkan lagi beban kepada negara kita Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk memohon Kepada semua pemimpin tertinggi negara Supaya hentikan gaya hidup mewah ha? Sebab gaya hidup mewah inilah yang terusnya membawa kesan kepada negara Kalau kita lihat bagaimana dalam jawapan parlimen Dalam sesi yang lepas Dalam soalan saya di parlimen menanyakan kos yang telah ditanggung oleh negara untuk kediaman resmi rumah perdana menteri dan timbalan perdana menteri dan untuk tahun 2006 hingga 2010 sahaja kerajaan berbelanja 49 juta ringgit di mana sewa rumah perdana menteri sahaja ha, untuk uh, sehari puratanya 18318 ringgit sehari untuk kos letrik dua rumah ini sehari puratanya RM5,704 sehari dan untuk kos air sahaja RM1,993 sehari dan kalau kita bandingkan kos yang begini banyak kalau dibayar kepada diberi kepada penduduk dengan kos RM1,092 sehari ini kita mampu memberi apa, nikmat kepada hampir 5,961 keluarga dalam masa sebulan dan kita melihat bagaimana satu angka yang cukup besar juga baik pulih rumah kediaman rasmi Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri untuk sehari purata RM1,989 ringgit sehari. Ini adalah satu angka yang cukup besar dan membuktikan bagaimana pembaziran wang rakyat terus dilakukan apalagi apabila pemimpin negara melawat dua negara menelan kos berjuta ringgit menggunakan wang rakyat Dihidapat berada tidur di hotel hotel mewah yang nilainya ratusan ribu, sedangkan dalam keadaan negara kita menanggung beban hutang yang cukup banyak. Rakyat disuruh berjimat dengan kadar inflasi yang semakin tinggi, dengan keadaan ekonomi yang kita yang semakin tenat. Tetapi pemimpin negara kita ini terus boros dan sudah tentulah dia akan memberi kesan kepada negara. Apalagi dengan masalah rasuah, masalah ketirisan, projek-projek mewah yang memberi keuntungan kepada kroni-kroni. Begitu, -kroni. begitu juga kita melihat bagaimana uh, kenaikan harga barang apabila kerajaan mengurangkan subsidi kepada rakyat. Maka sudah tentulah ia akan memberi tekanan lagi kepada rakyat. Dalam pemantauan yang kita buat didapati pada tahun 2011 uh, 2000, dan dalam 2011 sahaja didapati 21 kementerian hanya berbelanja 55% daripada peruntukan yang telah ditetapkan kerana kekangan keuangan. Dan kali ini kita lagi sedih apabila bajet dibentangkan tanpa ada laporan audit yang dibentangkan kepada kita ahli parlimen. Kenapakah perkara ini berlaku? Apakah kerajaan ingin menutup kelemahan-kelemahan yang ada untuk berdepan dengan pilihan raya umum yang ke-13 nanti? Tan Sri yang Pertua kita pun dah berterima kasih di atas usaha kerajaan untuk memertabatkan kaum wanita, memberi pengiktirafan kepada kaum wanita. Untuk memberi ruang supaya wanita menguasai 30% daripada sektor korporat di peringkat pembuat dasar. Dan begitu juga usaha yang telah dibuat oleh kerajaan untuk memberi pelbagai latihan untuk membangunkan wanita. Tetapi persoalan kita sekarang ialah bagaimana sistem sokongan yang masih lemah terutama untuk memberi sokongan terhadap pekerja-pekerja wanita sama ada sektor awam ataupun sektor swasta. Jadi saya ingin penjelasan daripada pihak kementerian apakah insentif yang telah dibuat untuk membantu mengurangkan beban pekerja-pekerja wanita terutama dalam mereka yang bekerja di sektor awam dan swasta supaya ada kemudahan untuk mereka melaksanakan tugas tanggungjawab sebagai ibu dan sebagai kaki tangan pekerja-pekerja awam dan swasta. Begitu juga tentang kebajikan kepada suri-suri rumah yang memainkan peranan yang cukup besar dalam membangunkan negara. Apakah insentif yang telah dibuat oleh kerajaan untuk memastikan suri rumah tidak tidak ketinggalan daripada arus pembangunan negara dan jasa mereka diberi pentirafan yang besar untuk membangun kepimpinan masa depan negara kita melihat juga bagaimana masalah yang paling penting yang harus kita lihat yaitu isu keselamatan wanita yang mana tidak ada diberi penekanan dalam bajet 2012 malah perkara program-program untuk pemulihan akhlak untuk membina uh, jati diri supaya kaum wanita lebih ke depan apalagi dalam menjaga maruah mereka tidak dijadikan agenda utama dalam bajet negara kita hari ini dan kita melihat bagaimana kes-kes yang menjatuhkan maruah wanita Begitu serius berlaku setiap hari Hari ini kita melihat purata kes rogol dalam negara kita 10 orang sehari berlakunya kes rogol dalam negara kita Hingga akhir 2010 terdapat 3,575 kes rogol telah berlaku dalam negara kita Begitu juga kes ragut, kes bunuh, kes simbah asid yang hampir 52% mangsanya adalah kaum wanita Dan saya ingin penjelasan sejauh mana tindakan yang telah dibuat oleh kerajaan Saya ingin juga penjelasan daripada pihak kerajaan Bilakah akta kawalan asid akan dibentangkan di parlimen Dan begitu juga sejauh mana usaha kerajaan untuk memastikan eh, Akta keganasan rumah tangga, akta kegangguan seksual Yang kebanyakannya untuk melindungi kaum wanita ini Dijadikan agenda utama untuk memastikan se semua pihak mem memhormati dan bertanggungjawab terhadap keselamatan wanita. Saya melihat juga bagaimana isu berkaitan dengan is eksploitasi wanita masih berleluasa dalam negara kita. Sama ada melalui bahan iklan dan perba dalam berbagai sektor yang menjadikan wanita ha? sebagai alat untuk promosi mereka. Ini adalah satu perkara yang menjatuhkan maruah wanita. Ha? Dan begitu juga tentang moral Keruntuhan moral yang melibatkan kaum wanita Sebagaimana isu anak luar nikah eh, Yang begitu ramai yang kita dapati Yang dimaklumkan daripada jawapan parlimen Daripada tahun 2000 hingga 2010 270 ribu anak luar nikah berdaftar Di bawah jabatan pendaftaran negara Ini adalah satu angka yang cukup besar dan menggerugat Tidak ada ertinya sebuah negara kita bangunkan Tanpa rakyatnya kita bangunkan moral dan akhlak mereka Apa usaha yang telah dilaksanakan untuk menjadikan rakyat negara kita mematuhi syariat Terutama mereka yang beragama Islam Wanita adalah tiang agama Rosak wanita, rosaklah negara Apabila kita melihat begitu juga berkaitan dengan keruntuhan institusi keluarga Kadar perceraian yang begitu tinggi Yang cukup menggerunkan kita Sehingga akhir Tahun 2010 lebih daripada 22000 pasangan keluarga yang telah bercerai. Daripada pasangan yang telah berkahwin 59% telah bercerai dan mengikut puratanya setiap 15 minit satu penceraian berlaku di Malaysia. Ini membuktikan lagi kegagalan negara kita bagaimana untuk melahirkan keluarga yang selamat, keluarga harmoni sedangkan keluarga ini adalah satu unit asas yang cukup penting dalam pembentukan sebuah masyarakat untuk menentukan keuntuhan sebuah negara. Dan kita melihat sekarang ini di antara punca kelemahannya ialah di antaranya ialah peranan suami juga walaupun isteri juga ada kelemahannya. Di antara kelemahan yang kita dapati juga ialah peranan suami yang gagal berperanan untuk menjadi ketua keluarga yang benar-benar baik dan bertanggungjawab. Dan kita lihat bagaimana penguasaan Uh, wanita di pusat-pusat pengajian tinggi melebihi 27 uh, melebihi 70%. Ini juga merupakan satu cabaran untuk uh, dari sudut kesaksamaan gender untuk masa depan negara kita. Dan kita lihat juga pasaran pekerjaan yang eh, lihat kebanyakannya uh, dikuasai juga uh, di kaum oleh, oleh kaum wanita utama yang melibatkan apa uh, yang memerlukan kelulusan atau pemerik Dan di sini adalah satu perkara yang yang seharusnya diberi perhatian oleh kerajaan. Maka saya mencadangkan satu badan khusus ataupun satu unit khusus perlu dah dibentuk untuk membangunkan kaum lelaki. Kalau kita ada Kementerian Pembangunan Wanita, mungkin kita perlu ada untuk membangunkan kaum lelaki, bukan kita melemahkan kaum lelaki, tapi untuk memastikan supaya lelaki betul-betul berperanan dan bertanggungjawab sebagai ketua keluarga supaya mereka bertanggungjawab terhadap masa depan negara. Bukan mungkin tidak tidak YB yang berada dalam dewan ini insya-Allah. Yang saya terusnya saya ingin menyentuh berkenaan dengan bantuan kebajikan masyarakat yang sistem penyampaiannya masih lemah. Dan kita dapati pelbagai masalah yang timbul Di antaranya ialah bagaimana pegawai yang tidak mencukupi Bagaimana satu orang pegawai melebihi daripada 966 penduduk ada yang satu pegawai terpaksa menjaga lebih daripada seribu penduduk Ini adalah satu uh, nisbah yang cukup besar Dan kita melihat juga bagaimana kelemahan, kemahiran terutama pegawai kaunseling Yang, yang kurang mahir dari segi apa, memberi apa, kaunseling kaunsel, terhadap apa, yang pengunjung-pengunjung di Jabatan Kebajikan Masyarakat jadi saya mengharapkan supaya perkara ini dipantau dengan sebaiknya oleh pihak kementerian. Begitu juga bayaran yang lewat yang diberi kepada penerima penerima bantuan kebajikan masyarakat. Seharusnya perkara ini tidak berlaku ada kes yang bayarannya lewat melebihi tiga bulan. Sedangkan sepatutnya diberi dalam tempoh jangka waktu yang telah ditetapkan paling lewat dua minggu. Saya ingin penjelasan kenapa perkara ini berlaku dan sejauh mana pemantauan dibuat terhadap Uh, pembagian, sumbangan terhadap uh, ke, uh, Dari sudut kebajikan ini Supaya benar-benar uh, Sampai kepada pasaran Mengikut jangka waktu yang telah ditetapkan Saya ingin juga Menyentuh soal berkaitan dengan Kawalan pedatang asing Kita melihat dalam negara kita ini Pedatang asing telah Menguasai semua sektor Sedangkan sebelum ini pedatang asing hanya Kita letakkan di bawah Bidan pembinaan ataupun peladangan tetapi sekarang ini telah semua sektor telah dikuasai oleh pendatang asing Dan sudah tentu ini mempunyai memberi kesan yang cukup besar Yang mengakibatkan bukan sahaja masalah kepada negara Tapi punya kesan kepada ekonomi negara kita Jadi saya ingin penjelasan sejauh mana perkara ini dibuat pemantauan oleh perkerajaan kita tidak mahu padahal kedatangan kebanjiran pendatang asing ke dalam negara kita bukan sahaja mengurangkan peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan, malah menimbulkan masalah jenayah dan ada di kalangan pendatang asing yang dijadikan pengundi dan diberi IC oleh pihak yang tertentu. Ini adalah satu perkara yang sudah yang tidak bertanggungjawab menjual maruah negara kita. Dan perkara ini saya harap, saya harap supaya diberi pemantauan oleh pihak yang bertanggungjawab. Saya ingat penjelasan juga berkaitan dengan masalah kawalan sosial, sosial iaitu berkaitan dengan keselamatan di sempadan. Kita amat, kita melihat terutama di kawasan saya sendiri di sempadan rantau panjang dengan Thailand adalah kawalan yang amat longgar. Walaupun pintu emigre, apa, kawalan itu ditutup pukul 10 malam, tetapi pengkalan haram tetap beroperasi yang mana tidak ada pemantauan dan tidak ada tindakan yang serius oleh kerajaan maka sudah tentulah menyebabkan banyak berlaku perkara yang tidak diingini termasuklah penyeludupan dan sebagainya jadi saya ingin penjelasan sejauh mana kawalan dibuat saya ingin juga penjelasan terhadap kerajaan yang berkaitan dengan kedudukan perkara yang yang diantara perkara yang menjadi masalah di dalam parlimen saya sendiri iaitu berkaitan dengan pengkalan haram Kemunduk melalui Bukit Lata. Sekarang ni ribuan penduduk mengunjungi pekan munduk di Thailand tanpa melalui sebarang dokumen perjalanan. Dan masalah yang paling besar di sini ialah isu keselamatan. Yang sebelum ni berlaku kes terbalik perahu 50 orang satu perahu. Ini menyebabkan masalah nyawa dan tidak ada kawalan yang tegas daripada pihak kerajaan. Dan sudah tentulah dia memberi kesan sampingan yang cukup besar Iaitu di mana kawasan bebas cukai Yang telah diwartakan oleh Kementerian Kewangan Keadaan kawasan bebas cukai ini menjadi lengang Penduduk-penduduk tidak dapat menjual barang Kerana masing-masing mereka tertumpu kepada pengkalan haram Dan memberi kesan yang sama Kerajaan akan kehilangan sumber cukai Daripada uh, apa pintu-pintu masuk yang telah dibuat Jadi sejauh mana perkara ini telah di, telah diberi perhatian oleh kerajaan. Saya ingin juga menyentuh berkenaan dengan integriti dan ketirisan. Yang kita sangat prihatin perkara ini, bimbang. Walaupun berbilang wang negara kita diperuntukkan, tapi sekiranya perkara ini tidak beri perhatian oleh kerajaan, maka dia tidak akan memberi kesan kepada rakyat dan negara. Isu yang diantara perkara yang saya nak sebut di sini, iaitu berkaitan dengan pembinaan, balai pemeriksaan kastam di pintu nombor 1 zon bebas cukai Rantau Panjang. Yang mana kos keseluruhan pembinaan ini pada tahun 1992 menelan belanja berjumlah 3.8 juta. Yang paling kita sedihnya ialah bagaimana kecuaian apa agensi kerajaan yang melaksanakan projek ini. Projek ini telah dibina dan diluluskan yang mana sebahagian tapak binaan itu dibuat di atas milik tanah persendirian tanpa izin, tanpa papasan, tanpa rugi-rugi dah hampir 20 tahun sampai hari ini. Walaupun perbagai aduan telah dibuat, perbagai tindakan dibuat, sampai hari ini tidak ada apa-apa bayaran dibuat. Dan kenapa tindakan yang amat tidak profesional ini boleh dibuat oleh kerajaan? Kita tidak mahu projek kerajaan dibina dengan keadaan yang cukup tidak profesional ini macam mana satu projek yang menelan berjuta ringgit sedangkan melibatkan pelbagai agensi boleh melulus satu projek dengan tanpa peraturan yang sepatutnya dan saya ingin penjelasan kenapa perkara ini berlaku siapa sebenarnya bertanggungjawab dan pagar besi pula dibina menyekat laluan kedai penduduk sehingga semua kedai terpaksa ditutup menutup punca pencarian rakyat ini adalah satu kezaliman kepada rakyat sendiri eh? Bagaimana yang kerajaan kata rakyat didahulukan Prestasi diutamakan Macam mana rakyat didahulukan Kalau rakyat nak cari makan sampai kena tutup kedai Gara-gara kerana pembinaan pejabat kerajaan Tanpa mengikut per uh, kelulusan yang sepatutnya Tetapi dibina Dan saya dimaklumkan binaan itu tanpa CF Macam mana perkara ini boleh berlaku dan ini adalah satu kezaliman dan saya mengharapkan supaya kerajaan menyelesaikan perkara ini segera dan saya mendapat mandat daripada uh, warga rakyat yang terlibat supaya kerajaan memohon maaf secara rasmi tak cukup dengan maaf apa dengan bayar ganti rugi bukan semata-mata pengambilan tanah pengambilan bangunan bagaimana mereka menderita hampir 20 tahun putus punca pencarian dan sepatutnya permohonan maaf secara rasmi daripada kerajaan terhadap keluarga yang terlibat. Saya ingin peringatan juga ini adalah satu eh, peringatan bagaimana dalam hadis Nabi pun menyebutkan orang yang menzalimi ataupun yang mengambil tanah orang lain tanpa izin akan dipikul di atas belakangnya di akhirat tujuh lapis bumi sebanyak mana tanah yang diambil daripada orang lain. Tuan Tan Sri yang dipertua, saya ingin penjelasan juga berkaitan dengan penerokaan minyak iaitu gas uh, petrol dan gas di perairan Kelantan. Yang mana suara Allah rakyat Kelantan ini dipekak dan dibisukan. Kenapa royalti rakyat Kelantan sampai hari ini tak diberi? Dan saya ingin penjelasan kedudukan telaga minyak yang telah beroperasi sekarang ini berapa jumlah yang telah beroperasi dan berapa kos yang telah apa yang apa pendapatan yang telah dapat diperolehi daripada sumber telaga minyak tersebut dan berapa banyak sepatutnya royalti yang telah yang sepatutnya dibayar kepada rakyat Kelantan. Dan bilakah royalti ini akan dibayar kepada rakyat Kelantan? Yang kita dapat maklum diberi dengan bentuk wang aset beberapa menteri daripada Kelantan menggunakan wang ini untuk kepentingan projek, projek apa kepentingan politik mereka bukan untuk diberi kepada rakyat Kelantan saya mendapat aduan Bahawa ni bagaimana pelajar-pelajar sekolah yang nak ke universiti diberi wang ihsan daripada katanya daripada imbal balik daripada royalty diberi melalui salah seorang menteri daripada Kelantan dan apabila diberi sepatutnya diberi RM800 tapi yang dapat kepada mereka hanya RM600 RM200 hilang di mana ini aduan yang saya terima daripada rakyat sendiri Jadi saya ingin penjelasan kenapa ini berlaku Dan seharusnya negeri yang mengeluarkan minyak ini separuhnya di hak mereka Begitu juga kita lihat bagaimana kesengsaraan rakyat di negeri Sabah, negeri Sarawak yang dan termasuk negeri Tengganu. Negeri yang paling kaya hasil minyak, negeri ini yang paling miskin. Sepatutnya negeri yang mempunyai hasil bumi yang banyak termasuk Sabah, Sarawak, Tengganu dan Kelantan ini sepatutnya rakyatnya di mendapat uh, uh, nikmat, menikmati daripada pendapatan yang ada. Ikut Tetapi coklatan. rakyatnya miskin. Saya ingin penjelasan jadi sejauh mana perkara ini diambil tindakan oleh kerajaan dan sekiranya kerajaan BN tetap berkeras tidak akan memberi rakyat kepada rakyat Kelantan maka satu perpuluhan empat juta rakyat Kelantan akan menuntut dengan pemimpin Amno dan Barisan Nasional atas aduannya sampai hari akhirat Tuan yang di pertua saya ingin penjelasan juga Iaitu dan selepas itu saya minta supaya yang berhormat dan rantau panjang menjelaskan apakah benar kerajaan pusat pajak persekutuan berhutang sebanyak 9.4 bilion atas royalty ini. Terima kasih. Minta penjelasan. YB Kuala Selangor. Ini adalah satu fakta yang jelas. Jadi sepatutnya kerajaan AMNO Barisan Nasional berasa malu. Apabila perjanjian telah ada dalam akta pembangunan petroleum, perjanjian telah ada. Tetapi hak rakyat Kelantan tak diberi Hutang yang sepatutnya diberi Angka ini cukup besar 9.4 bilion Ini adalah hak rakyat Kelantan Dan kami rakyat Kelantan Tidak akan halalkan duit ini Sampai ke akhirat Tuan yang di Portua Saya minta penghatian yang serius Iaitu berkaitan Dengan di antara projek-projek yang dijanjikan oleh kerajaan. Termasuk juga baru-baru ni menteri di Jabatan Perdana Menteri melawat kawasan saya menjanjikan projek kawalan banjir untuk di Rantau Panjang. Lebih daripada 20 juta. Sedangkan dalam peruntukan bajet tidak ada satu sen pun peruntukan untuk kawalan banjir di Rantau Panjang. Tak dimasukkan langsung. Kelantan anak tirikan. Ini adalah kezaliman Dahlah hutang kami 9.4 bilion tak dibayar Projek untuk kami Sedangkan kami juga pembayar cukai Ini adalah kezaliman kerajaan UMNO dan Baisan Nasional Saya ingin penjelasan juga berkaitan dengan projek hospital Bacok Yang telah diluluskan dalam rancangan Malaysia yang ke-9 Yang sampai hari ini belum dimulakan pembinaannya Kenapa berada ini berlaku Saya ingin penjelasan juga dengan projek pelabuhan komersial di Tok Bali yang sepatutnya di bawah pelan Pembangunan ECER Di mana kerajaan pusat Bersetuju untuk Membinanya, jadi saya ingin tahu Bagaimana status projek ini Dan bilakah ia akan Dilaksanakan, begitu juga Bagaimana kita melihat Menjelang pertengahan tahun, 2020, tahun 2012 Semua ibu negeri Di semenanjung Malaysia akan dihubungkan Dengan lebuh raya empat lorong Tetapi kita melihat semua negeri lain mendapat peruntukan kecuali di Kelantan. Jadi kenapa perkara ini berlaku dan di mana janji kerajaan BN? Dalam bajet juga kita dapat 978 juta diperuntukkan untuk membina pembangunan di 5 wilayah koridor. Kenapa Kelantan tidak dimasukkan sedangkan rakyat Kelantan juga adalah pembayar cukai? Di mana janji kerajaan untuk membina projek lebuh raya Pantai Timur fasa 3? iaitu yang ia melalui Terengganu, Kota Baru, Pengkalan Kubur. Bila ke ia akan dibina? Kerajaan menyatakan bahawa satu lagi lebuh raya akan dibina pada tahun hadapan iaitu lebuh raya Pantai Timur Fasa 4. Sedangkan Fasa 3 pun belum lagi di, dibuat. Terima kasih. Saya nak tanya Rata Panjang berkenaan dengan projek LPT ini. Pada pandangan Rata Panjang, mana baik tak buat langsung ke atau dah buat tapi 3 tahun terbengkalai, rakyat makan habuk Kemudian kalau masa banjir, masa musim terkujuh, maka lumpur. Seperti yang berlaku di LPT melalui Tengganu tadi sebelum sampai ke Kelantan. Saya nak tanya apa pandangan rata panjang? Apakah resolusi rakyat yang perlu kita buat atas perkara yang pelik ini? Terima kasih. Terima kasih. Drama kota. Inilah membuktikan janji manis yang ditabur oleh kerajaan barisan nasional Yang mengatakan rakyat didahulukan sebenarnya Rakyat yang didahulukan untuk dibebankan Mereka tidak meletakkan kepentingan rakyat Sepatutnya ini adalah projek yang lebih penting untuk rakyat Tetapi yang mereka buat adalah projek lain Kita lihat bagaimana mereka sanggup bermewah dengan perhiasan a ha, rumah mereka dengan banyak macam yang kita cerita, cerita cincinnya dengan beg tangannya jamahnya gelang tangannya sedangkan ini untuk rakyat tidak dialukan. yang telah dijanjikan yang telah diluluskan untuk rakyat tetapi tidak dibuat inilah janji bohong Amno Barisan Nasional dan saya ingin juga penjelasan yang berkaitan Den dengan penuh projek penuh, memanjangkan landasan landasan lapangan terbang Sultan Ismail Petra yang telah dijanjikan sekian lama yang mana untuk dipanjangkan daripada panjang 2,400 meter kepada 3,400 meter. Bila projek ini akan dilaksanakan? Saya ingin juga penjelasan berkaitan dengan projek untuk membina jambatan ketiga menghubungkan negara Malaysia dengan Thailand iaitu melalui takbai ke pengkalan kubur tumpat yang sepanjang 1 kilometer. Yang kita dimaklumkan perkara ini Telah ada perundingan antara kerajaan Thailand Dengan kerajaan Malaysia Jadi sejauh mana perkembangan perkara ini Yang paling pelik sekali Apa yang memelikkan mem mem kita Ialah sepatutnya Antara Malaysia dengan Thailand Di antara pintu masuk utamanya adalah Rantau panjang melalui pekan golok Tetapi projek pembesaran jalan Pemeriksaan lorong untuk Pemeriksaan kastam tidak diletakkan di rantau panjang Diletakkan di bukit bunga Jeli Sedangkan kawasan ini bukan laluan utama. Di mana sebenarnya kepentingan keutamaan untuk rakyat? Saya tidak melihat, nah, kerajaan begitu serius benar-benar untuk membela rakyat. Yang kalian yang kita lihat mereka hanya menyediakan projek untuk memberi projek kepada kroni-kroni mereka dan menjaga kepentingan politik pemimpin AMNO dan Barisan Nasional. Dua minit lagi Tuan -tuan, Tuan -tuan. Okay, saya projek nok tapi kata orang.